MC atau dikenali sebagai Medical Certificate atau cuti sakit merupakan suatu sijil kenyataan yang dikeluarkan oleh doktor yang bertauliah bagi mengesahkan bahawa seseorang itu tidak mampu untuk bekerja ataupun berurusan secara rasmi disebabkan sakit yang sedang dialami. Apakah kegunaan MC? MC yang diperoleh membolehkan seseorang yang sedang menghadapi penyakit bercuti selama beberapa hari daripada pekerjaannya bagi membantu proses penyembuhan berlaku. Alasan-alasan utama apabila mengambil MC daripada klinik adalah demam, sakit perut, pening kepala serta segugut. Dapat tu dia telah rasa curiga. Kemudian dia telah minta pengesahan daripada hospital sebab sijil sakit yang diberikan kepada dia tu adalah palsu. Akan tetapi, apa yang berlaku pada waktu ini adalah penyalahgunaan MC di mana para pekerja atau kaki tangan itu sendiri berpura-pura sakit serta mengemukakan salinan sijil yang tidak sah. Satu kajian yang dijalankan jobstreet.com membabitkan 1,058 majikan dan 749 pekerja daripada pelbagai industri di Malaysia telah mendedahkan maklumat seperti berikut. 26% mengaku berpura-pura sakit untuk mendapatkan sijil cuti sakit sepanjang 6 bulan yang lalu. Ada juga yang mengemukakan sehingga 5 sijil sakit dalam tempoh 6 bulan kebelakang. Seorang daripada 4 responden dalam kajian mengaku bahawa mereka akan memberi sijil sakit palsu jika diberi peluang. Ada juga yang mendedahkan sanggup membayar sehingga RM25 untuk satu sijil cuti sakit yang palsu. Antara sebab utama mereka menipu untuk mengambil sijil cuti sakit palsu adalah kerana tiada keinginan untuk bekerja. Sebab-sebab yang lain adalah memasukkan sekali cuti umum dan cuti sakit supaya cuti lebih panjang, tanda protes dan keinginan untuk ponteng kerja. Ini merupakan satu amalan yang tidak konstruktif kerana ia akan memberikan kesan yang negatif kepada produktiviti. Kesan pengambilan cuti sakit. Untuk pekerja itu sendiri, ia dari segi jangka masa yang panjang tidak akan membantu dari segi kerjaya mereka masing-masing. Mereka hendaklah bertanya pada diri mereka sendiri bahawa adakah ini merupakan satu amalan yang berintegriti? Adakah ini membantu mereka daripada segi kerjaya mereka? Serta adakah adil kepada rakan-rakan yang berada di pejabat? Moral keseluruhan pekerja akan merundum kerana bagi mereka yang betul-betul melaksanakan kerja, mereka merasakan mereka dikhianati oleh rakan-rakan sepejabat yang menyalahgunakan sijil sakit berkenaan. Tambahan lagi, apabila mereka terpaksa cover up kerja tersebut. Peringatan kepada semua, seseorang yang menggunakan MC palsu untuk mendapatkan cuti sakit boleh didakwa mengikut Seksyen 471 Kanun Kesesaan yang memperuntukkan hukuman penjara maksimum 2 tahun atau denda atau kedua-duanya sekali.